الرحمن الرحيم. توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Belakang dia pakai rantai. Lepas tu dia punya kiri kanan tayar dia ada kasuel. Kalau orang sini cakap kasuel, oh ada tayar biasa. Tayar biasa pakai kasuel. Akan jalan sebelah.
sampai laluan jalan Ban Genal ya. Ban Genal. Ya. Alamak, kereta tu kenapa tu? Terbenam ke? Terbenam kot. Ui, dalam tu. Dataran GPS, dataran GPS kat sini lah kunci air paling besar dekat Ban Genal ni. Kalau sini, oi, tinggi airnya. Air tinggi, air tinggi.